Aa, juga yang jangan cerita ke orang lain ah, eh. rahsia kita. <coughs> juga yang percaya manusia daripada Nur Muhammad itu sindik. Saya katakan Nur Muhammad ni dia sampai pada peringkat syirik. Ya. Dia tulis Papa hitam untuk guru dia tulis. Dia tulis alif lam lam ha. Dia bulatkan alif tu dia cari. Kita tarik ke bawah Alif ni dia kata zat Zat Alif ni lah nur dia kata Jadi kalimah Allah tu bermula dengan nur Nur apa? Nur Muhammad Kalimah Allah tu pun terbentuk dengan nur Muhammad Jadi apa dia yang kita nak berbangga Ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu. Ini betul-betul bali untuk sampah lah lebih baik menyanyi Andainya aku pergi dulu Yang tu tahu dah merapu <laughs> Tahu dah merapet Tahu dah Yang menyanyi tu dia ke Arul Mugam At least dia tahu lah kata terima kasih Dia pun tahu thank you Ini maafi qalbi rairullah Total syirik Total syirik Kalau Nur Muhammad menguasai kalimah Allah Allah berasal daripada Nur Muhammad Nur Muhammad ni apa? Kalau dia bukan Tuhan Maka Mereka ini mempunyai kepercayaan yang zindik Yang zindik Baik ya khutul iman Sambung muka surat uh, Apa 67 Masuk muka surat 67 uh, perkara yang keempat Menurut riwayat Al-Khattab Al-Khattib Daripada Isahab bin Isa Katanya aku mendengar Malik bin Anas mencela sikap suka berbantah dalam agama. Ambil tengok ah. Ha? Imam Malik mencela orang yang suka berbantah dalam agama. Mari kita bertanya, sikap tu datang dari mana? Quran kata para sahabat ini sami'na wa ata'na, inma al mu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi sesungguhnya perkataan orang mukmin bila mereka diseru kepada Allah dan rasul mereka menyatakan sami'na wa ata'na tak ada bantah kami dengar kami faham apa mereka dengar dengar qaulullah dalam kalam Allah cuba faham dan mereka taat dalam surah al-baqarah dikatakan kepada orang-orang uh, yahudi tentang taurat Nabi Allah Musa mereka menyatakan sami'na wa'asayna kami dengar dan kami ingkar seorang mukmin dia dengar kalam Allah yang tidak ada la raiba fihi tidak ada keraguan macam mana kita nak ragu selalu saya contohkan bila Quran kata as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizul hakim pencuri laki-laki dan perempuan sabit kecurian mereka potonglah kedua-dua tangan mereka digunakan faqta'u aydiyahum potong kedua-dua tangan mereka Makasih saya katakan apa salahnya kita faham ayat ini potonglah kedua-dua kuku mereka tu potong tangan potong kuku apa masalahnya ada Allah suruh potong kita kata potong faqta'u aidi kita baca dengan azfar kita kata walaupun Tuhan tulis uh, tangan Tapi kita baca dengan kuku-kuku yang ada di jari Potong kuku dulu Pencuri laki-laki, pencuri perempuan Sabit kecurian mereka, potonglah kuku mereka Kan itu lebih menjamin mereka boleh cari kerja Dengan kuku pun nampak panjang sangat kan? Tengah kuku dia. Nescaya orang tak akan setuju dengan kita Kita kata pasal apa? Wah tak setuju Apa apa masalah Saya tafsir ayat ni macam ni Dia akan menyatakan Zalikal kitabula Raiba fihi hudalil mutaqin Jangan dia ragukan Kalau Quran kata tangan-tangan Bukan kuku Allah tahu dia buat turun Maka kita kena kembali Makna tangan kepada tangan Potonglah tangan mereka Bukan potong kuku mereka tapi bagaimana Awak boleh tafsir Quran menyatakan yadullah fauqa aidihim tangan mereka di atas tangan Allah di atas tangan mereka Awak tak terima pula tangan Awak kata rahmat Sedangkan Awak berhujah Quran tidak boleh diragukan Daripada sini datang perbantahan Dia yang bantah Quran kata zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ini adalah petunjuk kepada orang beriman syarat la raiba fihi semua jenis ragu tak boleh ada. Maka seorang mukmin dia menyatakan sami'na wa ata'na. Orang Arab menyatakan ala ra'si wal ain. Bahasa klasik dia kata saya junjung di atas batu jembala saya. Ala ra'si wal ain. Atas kepala saya, atas tanggungan saya ini ayat Quran. Saya tak boleh Maka sepatutnya Bila Allah berfirman Ar-Rahman wa'ala arshis Allah yang bersifat dengan Ar-Rahman Bersemayam di atas arash Terimalah zahir ayat itu dan makna ayat itu Sebab Quran La raiba fihi Tak patut kamu ragukan Tapi Tak boleh terima Manusia tak boleh terima Dia kata mana boleh kata Tuhan bersemayam di atas arash Kalau Tuhan duduk atas arash Agung bersemayam di singgah sana dia Kan sama Yang dia otak zindik Inilah nama dia zindik Orang-orang yang Cuba merosakkan akidah Ayat-ayat Quran yang menyentuh tentang akidah Dia tak boleh terima, dia rosakkan Dan dia bawa pengaruh luar daripada Al-Quran Allah kata Allah bersemayam, itu nas Quran Dia kata Tidak, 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 Allah ada di mana-mana Nas apa tu? Tuhan ada di mana-mana Itu dapat kita saksikan dalam rancangan Tanyalah Atuk Ya, tanya Atuk Atuk ajak cucu macam tu Tuhan ada di mana-mana Atuk, Tuhan ada di mana Tuhan ada di mana-mana Itu nas apa Atuk? Nas apa? Nas Quran Allah bersemayam di atas arash Nas hadis sama Tuhan di langit Tuhan ada di mana-mana Nas apa? Nas itu nas akal Maka sesiapa yang mendahulukan nas akal Dalam ilmu cawahir Dalam ilmu kalam Dalam ilmu akidah Itulah nama dia Dia sedang belajar ilmu akidah Dengan menggunakan sistem kalam Dan sistem kalam berasal daripada golongan zindik Kita tak boleh terima Wajib kita tolak Sebagai simbol ahlu sunnah Wal jamaah tak boleh terima kita kembali kepada nas kalau nas kata begitu begitulah kewujudannya